Hai. Dalam apa ni jadi? Dalam apa ni? Salah apa? Bu, bagi lima jor kan ni jadi. Kakak. Oh, ini. Kakak. Iya. Tu di sosial. Dalam. Dalam. Hakim negara. Mana? Ini kan nak sosial ni. Mana hakim negara? Boleh lah kita pergi sosial. Ha? Ya, aku nak pergi spiman je boleh. Jadi, tadi. Ya. Ha? Ya. Apa dia? Spiman. Ibu teman, oh, teman. Kita main kakak. Bagi balik kau. Kau selima.